Kes baru COVID-19 melonjak kepada 957 kes hari ini. Bagaimanapun, bilangan kes yang pulih melebihi kes baru dengan 972 kes dilaporkan. Dua kluster baru dilaporkan dengan tiada kematian direkodkan menjadikan jumlah yang maut kekal 249 orang. Dalam satu kenyataan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kluster usaha membabitkan daerah Klang dan Petaling di Selangor. 17 kes positif dikenal pasti setakat ini dengan kes indeks positif pada 30 Oktober lalu. Manakala bagi kluster tembaga di Pulau Pinang, 7 kes positif dikesan setakat ini dengan kes indeks dikenal pasti positif 28 Oktober lalu. 972 kes dilapor pulih menjadikan jumlah kes yang pulih 22,220 kes atau 68.4% daripada keseluruhan 32,505 kes. Jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan pula 10,036 kes.